Dah sihat ke Bella? Sihat dah. Sakit tekak je. So hari ni bila cakap slow sikit, tak macam selalu, jangan tanya apa sibuk bila sakit tekak. Okay. So jom kita make up. Bella dekat kedai. Hai, assalamualaikum semua. Hai. Share-share siapa? Share-share-share. Lepas tu tengok Bella. Hai Nazwa Isha. Hai. Okay, so Bella spray dulu. Okay, untuk lembabkan muka kita. Baru make up kita lagi tahan lah. Pakai sebelum dan selepas. Bella habak selalulah. Okay, Bella spray dulu untuk lembabkan muka. Ni pun kuat sorang. Ha lah. Moisturizer Bella RM berapa? Moisturizer tak keluar ni kak. Moisturizer minggu depan kakak. Harga kita akan bagi tahu tak lama lagi. InsyaAllah berpatutan. Sesuai dengan kualiti. Dan boleh pakai lama hampa. Memang best. Okay. Bella kulit Bella memang baik banyak hampa. Bella tak tahu nak habak. Tak nak jerawat. Rasa dah hari tu kita nak jerawat. Semoga Bella cepat sembuh. Terima kasih. Okay, kita spray pakai Bella Park X Krizen. Yang ni top sale dekat Shopee lah. Dekat Shopee Krizen top selling. Dan juga dekat Guardian. Barang Krizen yang top selling ni. Oh, gila hampa. Habis weh, habis. So hampa kena dapatkan. Kalau tak boleh beli dekat Guardian, beli dekat kami. Dekat agen boleh, dekat link kat bawah pun boleh. Okay, spray je sebelum dan selepas makeup. Dia boleh memerangkat kelembapan selama 24 jam. Hai ni dah latihan. Okay. Kita bagi je, letak kat muka. Kalau lepas bersalin boleh tak minum Bitok ada efek dekat baby tak? Baby tak ada alahan, tak ada masalah kakak. Dia kena try lah. Sekali setengah paket dulu kah sehari tu. Kan Nurilawati kita tengok kat baby. Baby ada berak-berak dah. Dia sakit perut dah, kembung perut dah. Cantik skin Bella sekarang. Alhamdulillah memang banyak beza. Bella punya pori tu, ya Allah, rapat-rapat. Okay, so Bella akan pakai Argania X Bella. Okay, so ni dia punya packaging untuk Argania X Bella Part yang akan keluar tak lama lagi. Bella rasa lagi seminggu lagi kot. Dekna punya pun tak ada sebab habis tak keluar lagi, habis. So kena tunggu saat Dekna. Spray tadi RM29.9 kupang sahaja hampa. InsyaAllah berpatutan dan berkualiti. Minta maaf suara tak ada, jadi Bella cakap slow sikit. Okay, so ni packaging untuk Argania X Bella Part. Okay, untuk dia kata, Bella kecil je kah? Tak. Dia 30ml sama je dengan moisturizer yang ada di luar sana. Kebanyakannya 30ml. 30 gram lah. Okay, 30 gram atau 30ml ni memang sama dengan moisturizer yang dekat luar. Cuma kita tak buat jenis kacau yang besar apa semua. Bella memang buat kuantiti sebesar mana yang tu, yang tu lah. Dan juga dia dalam sampai dalam lah. Ni yang baru lagi, tak buka lagi. Bella punya dah masuk botol ketiga. Okay. Sampai atas tu. Dia sampai atas dan dalam lah. Dia buka sikit takat ni ke tak? Dia dalam. Dia sampai dalam. Bella nak kukuh apa rahsia? Bella makan Bitok sayang. Okay. So ni moisturizer kita muka kat Bella glowing. Bella pakai ni hampa. Pagi pakai, malam pakai. Okay, tengok nak. Dia punya texture macam puding tau. Bella duk tunjuk hari tu kan memang syok. Memang syok. Dia macam tak puding. Tak sabar nak beli kan. Ha, biasanya Argania nak keluar dah. Yes. Muka kuat berpeluh, kadang kaki makeup kita ada tips tak? Okay, tengok. Texture dia sangat-sangat orang kata apa, gel. Dia gel like, dia tak ada melekit-melekit. Dia tak ada rasa macam panas ke apa, berpeluh ke, berat ke, tak ada. Dia memang macam ayam, tengok lah. Okay, bila kita sapu. Okay, pakai pagi malam lah. Malam pakai memang syok dengan sejuk dia tidur. Allah, macam busumi tak muka. Memang sangat-sangat bagus untuk siapa yang masalah kulit kendok. Orang tua-tua sikit lah nah, yang mana kulit kendok. Dan untuk yang muda-muda ni, hampa tak mau bagi kulit hampa cepat kendok sebab dekat dalam dia ada peptide. Peptide ni macam kita pakai botok dekat muka. Tahu tak botok, dia pun duk cucuk bagi pipi nampak tegang tu. Dia ada peptide dekat dalam untuk menegangkan kulit. Kakak-kakak yang mana kulit jatuh ataupun adik-adik yang tak mau kulit bila tua nanti jatuh. Sebab tu Bella panggil dia well aging moisturizer. Okay, dia macam ayak nampak, dia terus jadi macam ayak. Dia macam hampa mandi 50 gelen ayam atas muka hampa. Macam baru lepas kena terajang dengan ayam. Itu dia. Tu. Boleh tekan link kat bawah untuk pre-order. Ya Allah weh, basah habis kulit, syok lah. Okay, Bella yang Bella paling perasan banyak sebab kat dalam dia ada niacinamide tau. Kalau hampa search dekat dalam skincare apa kena ada, hyaluronic acid sangat-sangat bagus untuk melembabkan kulit dan juga niacinamide. Niacinamide yang ada dekat dalam ni lah yang tolong bayi kecil pori. Siapa yang ada masalah pori, okay, tu. Tengok pori Bella. Bella tunjuk dekat-dekat saat Bella zoom. Okay, tengok pori. Okay, nampak. Kalau tidak, luas lagi tau. Tu. Cantik tau. Dia terus. Dia terus, ya Allah, glowing kulit. Okay, siapa yang ada masalah jeragat pun boleh sebab dia menyejukkan kulit. Jeragat ni bila kata dia kena panas, trigger dengan matahari dan sebagainya, dia akan naik jeragat. Hampa pakai dia.
Ah, memang best. Dia all in one ada dekat dalam ni, jangan risau. Yang bestnya dia juga ada dekat dalam ni sugar squalene, membantu untuk memperbaharui sel-sel kulit. Memang moist, moist gila. Bila tak tahu nak habaq nak apa, memang moist. Apa bagi dia serap masuk dalam kulit. Ya Allah, memang best. Bella memang yang beza dekat Bella. Bella tak nak dah jerawat-jerawat. Lepas tu parut-parut memang senang hilang. Kalau tidak parut Bella hitam-hitam kan, tinggal merah-merah je. Tak lama dia akan hilang lah. Okay. Sebab skincare ni bukan ajaib macam makeup. Dia kena ada masa dia. Nah, seminggu, dua minggu baru kita boleh nampak. Wow. Tapi yang boleh nampak lepas kita pakai memang glowing. Kulit hampa memang glowing. Okay, yang ni kita pakai sunblock. Sunblock daripada EWE. Macam biasalah bila duk pakai hari-hari kena pakai sunblock lah. Pagi malam. Siang-siang, pagi malam. Pergi mana bila malam-malam? Sepak pala ikut bila piang. Ha Bella, dia balik dekat baru jadi dia. Ha tu lah kan. Hak yang naik kereta sagu-sagu ke apa tak ni persona? Ha naik kereta lah, naik kereta. Apa tu Bella? Sunblock kok. Sunblock kena pakai kok. Hari-hari ni besar ni botol dia ni. Hari-hari pakai senang. Kata dia nak comel dan lah lalu belakang tu lah. Pula lah. Nampak tak lawa kan? Ha pakai sunblock ni. Tu. Ya Allah kulit. Terus glowing. Kadang Bella tak pakai makeup, Bella tak pakai foundation kan. Bella buat macam ni je. Bella pakai macam ni je. Pakai dengan sunblock dia. Memang kulit licin. Dia nampak licin je. Beraliknya. Sunblock hari-hari kena pakai. Yang ni tak melekit lah sunblock ni. Beza dengan sunblock lain. Dia langsung tak rasa melekit. Okay. Aku silap pakai phone lah. Buat live patut pun. Aku buat live pakai phone ni lah. Tu pun nak. Aku buat pakai sebelah patut. Aku tengok tak elok. Okay. Pakai sunblock ni. Suka tengoklah Bella banyak view. Jangan apa dia tu. Banyak view. Pun jaranglah tak baca komen. Ya ke. Minta maaf lah nak kalau ada Bella tak baca komen. Okay. So siapa yang nak beli sunblock ni tekan link kat bawah. Memang best. Memang best nampak tak melekit. Kulit terus nampak glowing cantik. Warna pink-pink kulit. Memang lawa. Dia boleh bubuh kat tangan juga. Berapa harga sunblock tu Bella? RM79.9 kupang je sayang. Dia tahan lama. Yang ni aku berasa 6 bulan tak habis. Lama betul nak habis. Okay, so tengok nah CPG kosmetik Bella pakai untuk kening. Harga cuma sunblock ada di kedai boleh walk-in? Boleh kakak. Semua yang Bella pakai dekat muka ada jual di kedai Bella, boleh mai. Okay, tengok nah CPG punya eyebrow gel. Ni dapat free dengan boboi hampa. Bella minta maaf nak cakap slow sikit, Bella sakit tekak. Okay, tengok nah RM39 dapat sekali dengan beruih tau. Beruih dia ada kepala beda lukis, ada kepungkuk beda, beda cakap. Berapa hargaan dia ni? Tekan link kat bawah kakak. Okay, ni dia punya eyebrow gel. Okay, Bella pakai kod 01 nah. Skin makin lawa kat Bella. Alhamdulillah hampa. Bella sendiri pun terkejut. Alhamdulillah lah Bella pakai 2 bulan dah. 2 bulan lebih. Daripada sampel dulu Bella tak dapat. Besar ni Bella tutup sikit nah. Bella nak kena buat. Bella tak tutup. Bella tunjuk macam tu. Ha. Aku kan selalu tak pakai cermin weh. Tapi sebabkan jauh sangat. Ni aku tak boleh. Aku tak reti. Okay, Bella buat kening pakai CPG nah. CPG punya eyebrow gel memang cantik. Dia tak terang sangat colour dia. Bella jual kod 01. Memang elok. Kalau kata kod 03, dia warna hitam. Kod 02 pula dia gelap sikit. Ikutlah kalau Bella suka 01. Boleh tekan link kat bawah kalau nak beli. Atau boleh main walk-in di kedai Bella dekat Meragong ni. Alok setiap. Mai. Okay, so Bella kalau belah dalam macam tu, bagi dia kemas elok, buat bentuk lagu tu. Duduk sema kungkang. Tak padan dengan sakit tekak tu. Ni taruh sakit tekak, kungkang. Kalau tak sakit tekak, rebah. Sekarang kita buat lagu tu. Tolak naik atas, bagi lawa sikit. Jangan risau, bukan COVID. Kami tak melangkaui batas, tiba. Melangkaui. Hai Putri Jasnita, apa khabar? Okay, tolak naik atas lagu ni. Buat aja dulu. Jangan takut. Okay, so kita pakai foundation Okaya je. Nak habis dah foundation pun. Kita pakai foundation Okaya je buat concealer. Sebab concealer Bella habis lah pula ampun. Okay, so kita pakai foundation. Dia kalau benda tak ada, kita buat aja bagi ada. Faham tak? Kita buat bagi ada. Sebab foundation Okaya ni dia cover hampa. Nampak dia cover habis. Apa ikut pun? Kod medium. Siapa putih dengan pakai kod medium, saya kening jadi kuning pula. Kemarin saya tunang mua tu pakaikan saya CPG eyebrow. Cantik betul, sebab tu kena beli CPG punya eyebrow. RM39 dapat sekali dengan beruih. Itulah nak jadi makeup artist kau, nak buat apa kau, nak makeup muka orang. Dia kena ilmu hampa, ilmu kena ada. Dia jangan pandai je, boleh makeup muka sendiri pergi makeup orang dah. Jangan masuk kelas-kelas.
Masuk kelas-kelas tu belajar. Mobilah ada. Mu apa tak ada dekat Malaysia ni, Habak Mai. Punya berlambak. Allah, kalau tak boleh masuk mobilah. Masuk berlambak mu duk ada di dunia ni. Habis murah 150 ada. Mahal sikit 300. Apa salahnya kalau kata kita masuk pergi belajar dulu tak usah buat pandai? Dah tahu kata diri tu bodoh. Faham tak? Bukan bela maki orang ni bodoh ni. Orang Kedah dia kata bodoh tu makna kata otak kosong. Faham tak? Tak ada ilmu. Faham tak? Jangan duk pergi pandai-pandai. Belajar dulu bagi boleh. Buat kenin pun lagu mana dengan cangkul. Tu kalau kata bawa dia pi ladang mana-mana, kenin tu berjalan kenin. Kenin tu jadi cangkul. Bukan kita nak hina orang. Saya habak beda semualah. Saya sendiri juga. Saya dulu ni make up orang tak elok pun. Saya tak ambil sampai 200 dulu ni. Saya tak reti juga. Saya ambil lah 10 ringgit ni dulu ni. Tak bohong apa lah. Okay, blend dulu. Blend dulu. Ni buat kening lagu ni. Mana dia kakak tu main nak ajak. Ni buat kening lagu ni. Lagu tu. Dia bagi natural ya belah depan. Saya beli set make up sebiji best pakai. Betul. Nampak tu. Buat aku tu. Tahu kening dah kening. Okay, dek. Bella ni makeup simple je. Kalau tu bahasa apa? Thailand ke? Thailand ke? Ni bukan Thailand. Dia Thailand bunyi macam ni. Thailand macam ni. Kap, pam. Sama. Cittapon. Cittapon. Bukan cerita pon. Sama buah ni. Bella, please jangan cantik sangat. I is jealous. Wajib kena jealous. Pijak leh. Okay, dek. Dek kening tu. Okay, lepas kita dah ni, kita ejah tengok. So, Bella akan pakai foundation favorite Bella daripada Kaya Malaysia. Yang ni pakai kod medium lah nak. Kod medium. Okay, buat macam tu tak payah banyak sangat. Ni pun nak habis dah, lama dah pakai. Dah cantik skin Bella. Mua Hawa pun tengok, ya betul. Mua Hawa satu pihak Hawa. Bella buat pakai fun apa? Fun apa kakak? Bella ada workout sekali untuk kurus. Workout tu tak sangat, tapi Bella lari atas Bella lari atas treadmill. Bella tak ada lah buat workout-workout nak angkat-angkat orang kau, angkat orang. Benar angkat laki ku ya. Okay, hai Hani, kulit Bella makin cantik. Terima kasih. Okay, so Bella letak foundation Kaya macam biasa. So, kita dab je. Sampai dah bubuk saya. Dab lagi tu. Nampak foundation dia? Yelah, wow weh. Nampak? Foundation Kaya. Nampak Bella pakai moisturizer Argania. Kulit Bella memang tak nak jerawat. So, makeup pun semua je. Pori memang zup. Nampak tak pori Bella? Cari pori Bella. Licin. Apa pakai Argania punya moisturizer. Nanti boleh bagi feedback dekat Bella. Pori-pori lah apa terkatup tak. Tengok. Nampak. Foundation Kaya memang cantik hampa. Dia flawless licin. Tapi ramai tanya juga. Memang terus flawless kalau kulit hampa ada masalah. Bukan Bella nak kata. Memang akan nampak lah juga. Hak lubang-lubang, pori-pori semua nampak. Tapi parut-parut tutup. Hak tu kita boleh habang. Yang tak berbonjol. Yang tak berjonggong-jonggong. Berjonggong-jonggong pula. Boleh PM saya untuk foundation. Tekan link kat bawah sayang. Foundation cover killer ke Bella? Betul cover killer. Lawa foundation. Yes, foundation Kaya. Saya pakai moisturizer Argania bagi kulit lawa. Tekan nombor kat bawah. Boleh pergi tengok balik kulit saya dulu-dulu sebelum ni. Bukan dululah, baru bulan lepas saya boleh nampak lagi ada parut banyak-banyak kan. Ni pun ada tapi kurang dah. Sama. Okey, tekan link kat bawah nah. Tak kerja lah ni. Budak tak kerja dah. Budak tengok aku dah lepas dah tu aku tak mau lah. Kalau aku tak nak laki pun aku tak mau. Dah dipijak dah. Okey, kita move on. Bella pak weh. Ha weh. Sihat ke? Jamah Bella macam design BF Mas. Elok ya ke? Elok lah. BF Mas. Oh ada. Nampak 3 gram. Nampak. Hanu Karus Nisa. Okay. Boleh tu? Ejen ada tampoi. Ada sama. Bella datang Sabah lagi Bella. Allah kalau kata boleh buka dah. Bella pi mampu tolong dia. Itulah. Okay buat ke tu? Hai Bella, kami dah beli perfume Bella. Ya, hampa kena beli laki perempuan ada nah perfume. Okay, so siap dah yang tu Bella akan pakai. Ni lawak Bella. Bella akan pakai pipi make up by Bella Park. Bella baju beli mana? Dekat kedai Kak Nak. Nabila Boutique. Nabila Boutique. Dekat Anak Bukit. Nabila Boutique. Okay, ni Bella letak pipi make up. Hai Amira, suka tengoklah Bella kelakar. Bella tak sihat ni. Cakap slow sikit kan. Okay, so Bella dek. Bella pak saya bawa balik dari Kelantan naik flight on the way nak PKB. Saya nampak office Bella. Tahniah. Terima kasih. Betul airport dekat dengan Bella punya office. Terima kasih. Nanti Bella turun Kelantan lah. Okay. Nampak tak? Pakai pipi merah ni. Memang cantik. Raya ni kena pakai RM29. Pipi merah-merah. Lawa.
Dia kalau pipi tak merah tak lawa. Lens Bella Park the best, tak pedih mata. Yes. Hampa. Lens Bella tak pedih mata sebab kandungan ayak yang tinggi. Berapa harga agaknya awak Bella? Tekan link kat bawah. 50 berapa tak? Murah je. Nanti Bella habak lah. Tak sampai RM60 lah. Tengah tunggu lip matte tak sabar. Ya, beli lip matte Bella cantik. Okay, tu nampak nak kita dab. Nampak tak? Memang lawa. Tak. Hai Mas Tura. Aku balas lah tadi. Hai, aku balas dah WhatsApp. Okay, so. Hap kedua kan meeting? Haa. Okay, so. Ya Allah, lawa gila skin. Skin memang lawa. Kak Rus lah. Nanti kita pergi KL kak. Pipi merah berapa? RM29 je kak. RM29. Kena beli kak. Tekan link kat bawah kak. RM29. Ada dua warna. Cepat, sekejap dia nak bagi colour dekat hampa. Kalau tu masuk dalam telok kot. Cicam. Kak Bella pakai skincare apa bagi hilang parut, jerawat apa semua. Bella pakai Argania ni. Argania. Moisturizer. Memang best. Haa. Rindu kat hang kat kak. Nanti aku pi. Kalau kau tak nak main lah. Kak Ruh ayam main lah kak Ruh. Kak Ruh main nak tak tak boleh. Kak Ruh kami kena pergi sana. Kak Ruh main sekejap dia main je. Oh. Boring. Okay, lepas tu Bella akan pakai bedak compact powder daripada Mili. Comeback lah sebab hari tu habis. So ni kita dah ada compact powder Mili. Memang cantik. Yang beza compact powder ni dengan yang lain, dia waterproof. Macam kalau kata hampa nak pergi mandi, hampa kena ludah, hampa kena simbah, hampa terjatuh dalam ayak cek. Macam kalau kata hampa pipi, hampa kena apa, orang baling macam cerita-cerita drama tu, baling ayak buk tu, tak jadi apa. Dia waterproof. Jadi siapa yang ada masalah kulit berpeluh, yang banyak-banyak tu, wajib pakai. Yang mana kau yang nak pakai natural lah. Kau rasa kau kena pakai natural ni gelap sikit. Ni lah, budak pakai tu juga kan. Aku cerah sikit lah ni. Sebab kulit Bella cerah sikit, Bella kena pakai nombor 2 lah nah. Selalu Bella pakai nombor 3 sebab kalau tidak Bella lagi gelap. Sekarang Bella makin cerah. Okay, so ni Mili lah. Mili, kita ada 3 kod compact powder dia. Light, kita ada natural 02 dan kita ada kod honey untuk 03. Untuk siapa yang hitam manis pakai honey. Dengar cakap Bella. Siapa yang kulit pertengahan sawo matang pakai kod 02 ni. Memang cantik. Cuci muka Bella pakai sugar gold. Tengok. Dia punya compact powder memang pigmented. Dia terus naik. Nampak tak? Kalau pakai dia saja, tak mau pakai foundation pun boleh. Okay. Dab macam tu. Okay. Memang cantik. Compact powder ni Bella punya favourite dari dulu lagi. Bella berhenti pakai sebab habis hari tu dia pun tak keluarkan. Okay. Sebab yang ni produk daripada Korea. Yang ni tak ada ejen jual lah. Bella je jual. Sebab yang ni dia pun tak buka untuk ejen. Dia ada jual kat Sasa dengan kat Bella. Okay, sebab distributor yang dekat Malaysia yang berdaftar Bella. Memang cantik. Jatuh longkang muka maintain. Baju basah lokoi. Nampak tak? Dia memang gebukan kulit. Dan yang bestnya dia waterproofkan makeup kita. Siapa yang selalu berpeluh, berminyak kulit tu pakai tengok. Memang cantik. Kalau saya pakai tu, dia pun nak repeat hari tu. Hari tu ramai nak repeat kan? Tak ada kan? Okay, lah ni dah boleh repeat. Bella dah jual. Hai Kak Jijah sayang. Kak Jijah bila lah nak main dekat Bella? Belagak Jijah ni. Cik. Kak Jijah, something Kak Jijah tak mau main sini. Jijah gebu. Kami pun gebu. Harga compact RM63 saja. RM63 waterproof. Habis lama. Okay, siapa dia yang jenis berpeluh, habis lama pula. Lama nak habis. Lambat nak habis. Okay, nampak? Memang gebu hampa kulit. Dia terus mattkan makeup kita. Okay, kalau kata kita pegang, sat Bella lap tangan sat. Berapa compact tu? Compact 63 sayang. Tangan Bella. Masa pada 40. Semua ada offer tu. Ya sayang, ya saya. Siapa dia tahu? Ambil sat pipi ada orang. Ya. Okay, kalau pegang pun tak apa, tak ada apa. Ada orang. Kat bini ha. Ramai lelaki main beli bitok kat bini. Sebab apa tau, bini banyak yang turun berat badan tu yang laki-laki pakat main beli. Sebab Bella tunjuk badan Bella, hampa boleh gila. Sebab badan Bella marin aku buat baju raya. Tahu tak pinggang Bella 33 kan, kalau tidak marin 27. Bella rasa raya ni 26. Sebab tak memang buat lagi, no. Bella memang, Bella sampai laki Bella kata berhentilah saat minum bitok sayang, takut kurus sangat. Mama kata sudahlah kakak. Tapi Bella ni minum sebab nak bagi lawas berat badan ni sebab, tapi tak adalah kurus yang sampai nak mampu aku ni. Tapi abang beli tau. Ha, beli nampak? Abang beli bitok. Ha, beli bitok untuk suami, untuk isteri. Tunjuk, okay.
Yuk sikit kita tengok. Alhamdulillah. Memang hari-hari ada suami yang beli untuk isteri. Sayang isteri. Ha, nah, sayang untuk isteri. Ha, isteri bukan skandal. Ha, gitu. Okay. Ramai lelaki duduk kat lak aja. Ha, orang lelaki duduk kat lak. Kita tolong ambil kat mereka. Ha, alhamdulillah lah hampa berkesan. Chinese. Ya Allah, baru ni ada seorang kakak. Dia tak dapat anak 6 tahun dah. Bukan bila tak claim Bitok ni boleh bagi dapat anak. Tidak. Tapi bila badan dia turun. Dia itiang. Alhamdulillah. Masuk ni dua orang dah nak bak kata kurus. And then terus boleh anak. Alhamdulillah lah. Alhamdulillah. Sebab kurus tu boleh mengandung. Tu yang Bella rasa macam terharu lah. Bella teriak. Kok teriak baru ni sebab sebab kok tu cerita depan Bella. Bella keluar air mata. Bella tak boleh. Bella ni jenis cepat sikit. Bella ni kalau dengan orang cepat. Kalau Dekna dia kan teriak. Dia nak ludah muka Dekna. Macam tu. Apa nama Bella sedih lah. Bella keluar air mata depan kat dia. Sebab Bella rasa macam tak sangka lah kan. Orang mai terima kasih kat kita. Waktu pantang boleh minum boleh. Okay. So, Bella kontur sikit hidung. Bella pakai pelet CPG lah. Ada jual lah. Nak habis dah ni. Pelet CPG. Nanti Bella restock balik. Memang cantik hampa. Pelet CPG ni memang untung tahan beli. Lama. Tahan lama weh. Aku perasan setahun tak habis. Pen dia tu. Pen dia besar. RM49 saja dapat sekali dengan highlighter dengan kontur. Hai Bella. Berapa harga Bella? Apa dia kakak? Tekan link kat bawah kakak. Tekan link kat bawah. Nak beli apa pun tekan. Bitok berapa Bella? Bitok RM159, RM215. Kalau harga turun pada ni, harga yang murah pada ni, jangan percaya. Sebab ramai kena scam. Jaga nah. Baru ni ramai mesej Bella. Bella kami kena scam. Kena harga macam ni je. Harga Bella habak ni je betul nah. Sebab ramai mesej Pak Bella. Dia tak puas kat kami. Itulah Bella kata jangan duk beli. Kalau harga murah pada Bella habak. Hai Bella, kalau baby susu boleh minum ke? Betul. Kalau kata baby tak ada apa, 6 bulan ke atas boleh minum. Kadalah dalam pantang, kalau baby tak ada allergic, tak ada masalah. Satgi Bella cakap pasal Bitok sikit. Sat Bella pakai blusher sikit. Bedak powder tadi 63. Ejen Sarawak Bitok ada? Ada. Ada. Okay, Bella buat gitu. Tekan link kat bawah. Bella minum Bitok, Bella jaga makan ke? Okay. Bitok ni automatik jaga makan. Dia auto jaga makan. Sebab dia memang tak lapar. Bella tak makan lagi ni waktu ni. Tak kalut. Dia tak ada pantang-pantang. Nak makan apa kau pirik boleh minum. Kalau sebab dia makanan tambahan, dia buka ubat. Bella sampai sakit lah. Sebab susah nak berak. Sembelit memang bagus sesuai gila. Sebab dia bagi berak hampa. Kalau dah kurus dah pun boleh makan. Tapi tak mau makan dah berhenti tak ada efek apa nah. Jangan risau. Kadang orang takut kan sebab Bitok ni bukan ubat kurus nah. Dia makanan tambahan. Okay, tekan link kat bawah nak dapatkan Bitok. Atau boleh beli dengan ejen-ejen Bella. Ada di Serata Malaysia. Berapa kotak dah Bella minum? Bella lama dah sayang. Masuk 4 bulan dah. Bella rasa Bella 10 kotak dah apa. Okay, bubur sini. Kau lebih. Sebab Bella pakai Bella makan sebelum tu lagi. Masa kami test-test dulu ni. Masa kami nak buat ni. Okay, Bella letak highlighter daripada CPG ni. Sekali dengan contour. Oh, segok weh. Segok gila. Segok. Nah, makeup macam Bella nah. Berapa RM bedak mili? 63 je kak. Memang cantik. Nampak gebu. Pegang pun tak apa dah makeup. Tuh. Dia tak jadi tak apa. Transfer. Dia memang takkan transfer. Dia waterproof. Satu lagi yang best. Dia waterproof. Mata Bella macam sembak je kak. Bella demam. Tapi ni okey dah lah. Marin demam. Tidur sehari marin. Okay, so Bella buang dulu yang bekas-bekas lekat kat mata. Seterusnya Bella akan pakai ni. Okay. Okay, so Bella akan pakai eyeshadow. Pakai colour nude-nude je. Nude-nude-nude. Okay, blend. Blend, pusing-pusing-pusing. Buah atas mata di seluruh kelopak mata. Sekotak tahan 10 hari sayang. Kalau beli 2 kotak, 20 hari. InsyaAllah boleh dapat kesan dah dalam masa tu lah. Ikut orang lah. Ada setengah orang 2 kotak turun 10 kilo. Setengah orang 3 kilo. Setengah orang 4 kilo. Dia ikut kita. Ikut badan, metabolism kita dan juga kita punya buat tak buat. Kalau kita senaman, kalau kita jaga makan, lagi cepat. Tapi Bitok ni automatik jaga makan sebab tak lapar. Dia ada fiber dekat dalam dia. Kita jadi tak lapar. Lens cantik. Terima kasih. Okay, siap. Buat satu colour je atas mata. Relax, relax je. Bella sedia ada kat kedai ke? Bella tak sedia sayang. Kalau ada hari Bella ada. Ada hari Bella tak ada. Nah. Kalau dia kata nampak kereta kata ada. Tak juga. Bella kadang naik motor je. Mai kerja. Mai pakai slipper je. Mai office pakai slipper. Okay, seterusnya kita akan bagi, kita akan pakai sedikit shimmer-shimmer di bahagian kelopak mata sini. Macam tu. Okay. Dia lubang coklat nak pakai badan dia. Sekejap Bella nak tunjuk
baca macam lagi tunggu sat nah hampa. Okey, jom kita nak pakai lip matte Bella. Pi ambil lip matte Bella sat. Okey, lip matte Bella hampa. Siapa yang tak beli lagi ambil untuk special edition. Siapa lagi yang tak beli boleh dapatkan dengan ejen-ejen Bella dekat Satu Malaysia ataupun boleh beli dekat ejen dekat nombor kat bawah. Isi ikutnya aku weh. Kulit lincin memang elok makeup ke biar kata. Pakai argania. Bella dulu. Bella sendiri kaidah jerawat-jerawat, Bella seronok tengok muka Bella. Okey. So kita ada lip matte Bella dekat sini. Siapa yang belum dapatkan boleh dapatkan. Okey, Princess Edition, exclusive Princess Edition. Okey, palet ni Bella pakai Huda depa tanya. Okey, so kita ada dalam ni 5 warna lip matte. Okey, kalau nak beli satu-satu boleh tak? Boleh. Ha ni satu-satu. Kotak dia pun cantik lah. Kita ada kotak dia. Tak payah bawa semua, bawa main satu dah, main Snow White. Okey, kita ada setiap satu warna ni. Okey, kalau siapa nak beli satu set, boleh dapatkan sekali dengan kotak. Kotak ni dapat percuma, memang cantik. Okey, ni kotak untuk satu-satulah. Kalau hampa beli satu-satu, ni kotak dia. Kotak pun cantik hampa. Kerah lawa. Kalau bagi hadiah dekat orang. Okey, tengok lah. Ni kita punya kotak memang cantik. Okey, dia memang kemah cantik. Okey, ada siap dengan sliding macam ni. Bukan biasa-biasa lah. Okey, ni packaging dia pun besar juga. Harga dia memang tak padan hampa dengan kualiti. Dengan dia punya packaging. Dengan semualah. Harga cuma RM19 sahaja. Siapa yang tak pakai, makan pakai lagi memang rugi. Tak makan bodoh. Tak pakai lagi memang rugi. Hampa boleh dapatkan sekarang dengan ejen-ejen. Harga berapa ni? RM19 sahaja. Bella tunjuk lip matte paling best. Alhamdulillah ramai yang pakai. Yang bagi feedback dekat Bella sampai Bella macam, ya Allah hampa ni. Ha, sampai kita macam, terima kasih banyak-banyak lah. Ha, nah, makan tak lekat. Tak keluar. Cantik, ringan dekat bibir. Okey, siapa beli satu kotak macam ni, harga cuma RM95 ni dapat semua. Berani nak buka? Fik, berani buka tak? Hang-hang cermat sikit. Harga RM19 saja lip matte ni. Harga RM19. Okey, dia ada 5 warna. Kita ada kod pertama iaitu Snow White. Okey, Bella letak nama-nama princess. Sebab apa? Sebab kita buat princess edition. Yang ni Snow White, warna merah. Okey, kadang mereka kata, Bella kami tak pakai terang-terang. Takut nak beli Snow White. Okey, tengok. Lip matte paling best, rugi tak jumpa. Alhamdulillah, dia boleh buat lip tint. Tengok lah, letak macam ni. Letak dot-dot macam ni. Ha, tu buat macam ni. Ha, terus jadi macam lip tint kan? Awak tu. Awak tu. Awak. Kan ni pelik-pelik agak. Tengok lari. Tengok lari. Okay, nampak? Okay, dia boleh buat macam lip tint. So, jangan takut. Kalau beli semua colour, kalau kata kami tak pakai lah Bella colour terang. Tengok, ha. Dia boleh buat macam lip tint. Tak ada. Semua orang kena ada kod Snow White ni. Memang cantik. Memang lawa. Harga RM19. Kau tahu? Nampak tak? Memang cantik. Ni colour Snow White. Warna darah ikan lah. Memang susah nak buat lah. Selalu orang buat jadi macam warna merah cili lah apalah. Yang ni memang cantik. Okay, seterusnya Bella letak kat sini kod Cinderella. Favorite juga ni. Bella selalu pakai kod Cinderella. Ramai orang suka yang ni. Cinderella ni colour pink-pink. Memang cantik. Cantik. Tak make up pun nak seri pakai lip matte. Yes, betul. Okay, seterusnya kita ada kod Jasmine. Sat, tak tahu. Tangan aku kotor. Sat, nah. Kita ada kod Jasmine. Kod Jasmine ni Allahu Akbar. Memang lawa. Memang lawa yang amat-amat lembut sangat-sangat. Siapa dia yang tak berapa takut nak pakai kan? Kadang tu dia pun takut nak pakai color-color terang. Hampa ambil, hampa buat guni. Ya Allah tu. Dia semik color dia akan lagi smooth. Tu. Macam color yang viral tu. Yang L'Oreal hak dia pun kata viral tu. Yang color dia lawa tu. Nampak Bella buat? Very, very beautiful. Cantik gila kod Jasmine. Kod Snow White next ring muka. Betul. Okay, seterusnya kita ada kod Mermaid. Okay, yang ni special. Warna dia warna oren butter. Memang cantik. Tengok. Tu. Memang lawa. Lawa gila. Harga cuma RM19 sahaja. Kalau hampa beli semua warna baru RM95 dapat sekali dengan kotak free. Okay, seterusnya kita ada kod Belle. Kod Belle. Kod Belle pun lawa yang amat-amat. Tu. Kod Belle ni colour nude yang gelap sikit. Memang cantik. Dia nak pink-pink sikit. Dia coklat. Ya Allah, memang lawa. Satu kotak besar RM95 je, Evra. Tu. Okay, so setiap warna berbeza-beza. Tapi warna yang boleh pakai. Faham tak? Warna yang sangat-sangat boleh pakai. Kita panggil acceptable. Semua orang boleh pakai. Saya dah dapat free cream tu. Thank you sangat. Memang halus dan lembut. Alhamdulillah. Okay, sat Bella buang balik tadi. Dia senang remove. Jangan risau. Yang bestnya dia ada dekat dalam dia shea butter. Bagus untuk bibir. Nak bagi lembab bibir. Dan dia ada dekat dalam dia rose oil. Okay, dan lip matte Bella. Bau dia lembut je. Bau bunga. Jangan takut. Tak ada bau yang kuat-kuat sangat. Dan bukan bau yang busuk lah. Bau rose.
Kami dah beli kod sendiri dah, murah dan tahan lama. Alhamdulillah. RM19 je kakak. Okey, siapa beli satu set, ni dia set dia. Akan dapat semua ni, dapat sign Bella, gambar Bella, gambar sebagai kartun lah. Ucapan daripada Bella untuk hampa, kenangan kita lah. Okey, dan hampa akan dapat semua warna lip matte. Budak-budak tengok berebut nak pakai. Nampak? Kat belakang juga kita ada ni lah. Ni. Eyeshadow boleh buat? Ya Allah Nora, Bella selalu buat eyeshadow pandai dia. Bella selalu tak tahan ni buat. Dia memang tak ada masalah apa lah. Dia tak kerah. Pipi pun boleh letak. Nampak tak? Okey, satu set macam ni dapat semua color yang Bella tunjuk tadi. Ya Allah, untung, untung gila dapat free naik kotak ni kan. Kalau bagi hadiah kat orang memang ish. Kalau suami-suami beli dekat ni, beli dekat isteri, ya Allah. Kak nak pakai color apa hari ni? Mermaid. Okey, kita pakai mermaid lah hari ni. Kita pakai mermaid. Okey, mermaid lah warna oren-oren. Tengok Bella letak. Kalau hangpa takut terang buat macam ni. Tak dulu. Tak macam tu. Dok-dok dulu kan buat macam ni. Safit lawan cahaya. Okay, kalau hampa takut terang, letak je. Setengah orang dia tak kaya terang. Dia memang smooth, lembut. Bila tak tahu nak habak, memang sedap ya rabi-rabi. Sedap pakai. Dia tak lekat dekat cawan. Okay, tak mokah. Macam tak pakai lip matte. Tak tahu nak habak. Ringan gila. Okay, memang ringan yang amat-amat. Okay, kak beli kot sendiri dah syok pakai ringan. Yes. Kalau hampa nak pakai bagi terang, letak. Okay, Bella punya ni memang elok lah. Dia punya applicator senang nak pakai, tengok. Okay, Ella kakak ormat. PN lip mat boleh. Wow. Singapura belum ada kot. Arsenal Bella tak pasti. Yes, memang. Okay, saya selalu buat 3 in 1. Yes, dia boleh letak kat pipi, dekat mata. Eyeshadow. Dah masak air tu reply nak. Okay, ni color mermaid memang cantik. Siapa yang tak ada color mermaid ni kena beli. Kak Mas tak lekat betul. Hak tu penting. Kak Mas tak lekat, cium lelaki pun tak lekat gitu. Nampak. Hak mana yang skandal dengan lelaki orang tu belilah. Cium lelaki orang tak lekat. Tapi kerajang lah kalau jumpa. Okay. Oh, lincin kulit. Tension dekat kulit ni hari. Paling love kot mermaid. Memang dia full. Yes, sangat-sangat full. Letak sikit je terus full. Sebab tu tahan satu ni. Tengoklah selalu orang jual. Saiz besar ni berapa sayang. Bella jual 19 je kat hampa. Sebab Bella punya niat nak bagi semua orang boleh pakai. Raya ni Bella nak kalau boleh ramai orang pakai lipmat Bella. Sebab raya kan kita nak makan macam-macam. Bella nak hampa pakai nanti. Bella nak buat nanti. Kita tengok siapa pakai paling cantik. Gitu. Kita buat pagi raya nanti pakai lipmat Bella pak. Kita buat. Okay. Kotak pun cantik lah. Kotak kemahin. Memang cantik. Okay, so kita akan pakai eyeliner. Okay, siapa yang tak hati pakai eyeliner, tengok Bella. Nak beli satu set lip matte boleh. Duduk kulit mati. Dek non mati. Comel silakan Bella. Terima kasih Ira. Terima kasih banyak. Okay, Bella akan pakai two step eyeliner daripada Lova Cosmetic. Ya Allah, aku tak kulit langkah. Lova Cosmetic. Lincin. Ni kat pun best. Ha, beza weh. Alhamdulillah lah, terima kasih. Tiba. Makeup ni smooth je pakai eyeliner. Okay, so Bella akan letak kecap je bahagian belakang. Siapa yang tak reti buat eyeliner, dia akan bila cap tu dia akan terus lekat dekat kita punya lid lah, kita punya kelopak mata. Kita cap je macam tu. Lepas tu tarik. Sorry lah, saya tengok cermin lah hari ni. Selalu saya tak tengok cermin. Sebab saya tak nampak, saya duduk jauh pada ni. Ada kamera. Dia punya eyeliner memang hitam gila-gila hampa. Nampak tak? Dia hitam. Lepas tu kalau teriak tak keluar. Kalau gomoy tak keluar. Nampak tak? Haa, memang cantik. Okay, saat Bella jauhkan sikit. Terkejut orang tengok dekat. Haa, nampak eyeliner Bella? Memang lawa. Cantik kat Bella kan? Siapa yang tak reti buat eyeliner, cuba beli. Dekna pun tak reti dia pakai ni je. Bella hak reti ni pun pakai hak ni sebab cepat. Kadang tu kita nak pergi ukur, nak bagi sama Allah. Ketak-ketak pre. Hai hampa, hai Siti. Siti menjadi lagi. Siti buat eyeliner. Hajar Yus, hai. Ajar. Mesa nak screenshot. Tunjuk tak? Akak sat limit dia nak screenshot.
Okay. DSS. Dan cincot-cincot. Cincot-cincot. Jangan lupa Lock Mermaid 01. Berapa eyeliner? RM35. Lock eyeliner. Lock eyeliner. Eyeliner siapa nak beli RM35, tekan link kat Umi. Memang cantik. Memang lawa. Hampa senang gila nak buat. Okay, lekat dekat sini. Okay, siap eyeliner. Okay, so kita akan pakai mascara daripada One Minute Miracle. Nak bagi melentik bulu mata, pam macam ni. Pam, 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 pam. Ah, di manakah? Okay, saya pakai mascara daripada One Minute Miracle. Harga RM30, dapat free dengan pengepit. Okay, tak payah pakai bulu mata palsu. Bulu mata anda nampak palsu seperti diri anda yang fake tidak? Okay, nampak? Fake sangat bulu mata. Ha, gitu. Ah, nampak bulu mata dia macam pam masuk-masuk. Eh, masuk-masuk pula. Kan, bulu mata dia macam nak pergi highway gitu. Okay, pam, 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 pam. Nak pergi mana tu Bella, nak ikut Mai lah. Nak masuk jamban. Ah, ready hidung lah, ready hidung. Hai Mai Zatul. Pergi ambil kurma sat mana ni. Kur, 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 kur. Ambil perfume sat, tak pakai perfume hari ni. Dodo. Dodo, dodo, dodo. Hai Ampa. Les ni les Bella sendiri. Memang cantik. Ada power sampai 800. Tekan nombor kat bawah. Nak jadi agent pun boleh untuk les. Siapa yang nak meniaga, mai lah kita meniaga sama-sama. Les Bella sendiri. Kod natural grey. Memang cantik. Ni natural grey. Dekna pakai natural brown. Bella pakai natural grey. Nak tengok dalam kotak bintang boleh? Boleh. Hai sis Bella. Sis sangat-sangat cantik. Terima kasih kakak. Terima kasih. Okay, siap dah Bella make up. Tunggu sat bagi krim mascara. Kita spray. Awak lawa sangat, ha? Ya ke? Lawa sikit kan? Alhamdulillah lah. Baru lepas susuk dia. Ni susuk kami. Susuk pink. Okay, thank you so much. Bella ada meeting sat. Bella dah terlewat setengah jam. Okay, bye. Thank you so much tengok Bella makeup tadi. Siapa nak dapatkan produk-produk Bella pakai, boleh tekan link kat bawah. Bella minta maaf salah silap cakap Bella dengan apa. Kadang Bella tak perasan. Okay, thank you sebab support Bella daripada dulu sampai sekarang. Terima kasih banyak-banyak.